Halo, Assalamualaikum dan juga selamat petang. Teacher ucapkan kepada semua yang berada di mana jua di pelosok Malaysia ni. Okay, terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan teacher sekali lagi hari ini di Facebook page PTTI untuk belajar biologi. So, yeah, apa khabar eh? Alright. So, harap-harap semua sihat walafiat. Yeah, ingat kita punya hashtag stay safe, kita jaga kita, itu still masih digunakan. Ya, sebab teacher tengok sekarang ni semakin ramai orang dah berada di luar sana, okey. Ya, namun kita semua mestilah ingat bahawa alright, masih belum betul-betul selamat lagi. Okey, kes masih ada lagi. So, make sure alright awak semua kena jaga, kena make sure protection diri awak ni. Okey, dijaga. Contohnya seperti pakai mask, okey. Basuh tangan, alright. So, bila setiap kali keluar, mesti balik tu, mestilah orang kata apa? Make sure mandi. Itu semua adalah requirement yang mana awak perlu ingat. Okey, banyaknya teacher ni membebel. Saya dah dengar semua benda tu. Tapi tak apa. Okey, so siapa yang baru masuk, hey, thank you so much. Okey, sebab sudi bersama-sama dengan teacher. Okey, sebagaimana yang selalu teacher cakap kepada semua, okey, make sure awak like dan share sebanyak mungkin, okay, video teacher ni, alright. So ingat pesanan teacher, teacher suruh like, teacher suruh share tu adalah bukan sebab teacher nak glamour, tidak. Ingat, tetapi nawaitu lillahi ta'ala teacher adalah untuk menyebarkan, okay, menyebarkan, mewar-warkan tentang biologi. Yang dimana marilah sama-sama kita membina legasi biologi. Ingat, belajar bio bukan hanya untuk exam, tetapi untuk supaya awak semua dapat menghayati awak punya kehidupan dengan lebih lagi. Baik. Teacher nak tengok ni, siapa yang ada live dengan teacher? Like. Okay. Alright, bagus. Semua dah like. Okay, ramai yang bertanya kepada teacher. Today, what we gonna, orang kata apa, learn teacher. Kita nak belajar apa hari ini teacher? Kita nak belajar tajuk apa? Okay, baiklah. Okay, mungkin setengah yang dah baca, alright, tajuk teacher pada hari ini. Okay, mengenali keimunan diri kita. Alright. Tapi, okay, sebelum tu, okay, teacher nak memberitahu kepada awak semua, okay. Alright, apakah yang dimaksudkan dengan keimunan itu sebenarnya? Alright, keimunan. Okay, teacher nak tanya awak lah apa perbezaan keimunan, immunity. Okay, keimunan, immunity yang pertama. Yang kedua, okay, teacher nak bertanya awak, okay, iaitu imunisasi, okay, alright, apa yang dimaksudkan dengan imunisasi, okay, imunisation, imunisasi apa benda pula, teacher? Okey, iaitu apa lagi yang ada? Okey. So, yang kedua-dua ni, apa beza dia? Siapa boleh beritahu kepada teacher? Okey, apa beza kedua-dua perkataan ini? Keimunan dan juga imunisasi. Cepat. Teacher nak tengok komen daripada korang semua. Okey. Alright, immunization, okey, keimunan. Okay, so siapa boleh jawab kepada teacher, apakah yang dimaksudkan, kepada kedua-dua ni? Awak semua kena boleh tahulah. Okay, baik. Baik, cepat. Siapa boleh jawab? Okay, sementara tu, hai. Hai semua, Aisyah, Dark Angel, Islan, Yasmin, Penarasi, okay, Cheryl, Oscar, okay, Amira, Sheila, semua.
Okey, baiklah. Jadi, tahukah awak apakah yang dimaksudkan tentang keimunan dan juga imunisasi? Dia perbezaan yang pertama. Of course lah, dari segi ejaan dia. Okey. Tak gurau je lah, gurau je. Takkanlah, kalau kehidupan kita ni tak boleh bergurau. Boring tau, boring namanya. Stress memanjang. Okey, so keimunan. Apakah itu yang dimaksudkan dengan keimunan? Keimunan ialah keupayaan untuk melawan penyakit atau serangan patogen. Patogen tu apa, teacher? Patogen itu ialah mikroorganisma. So keimunan ialah ability to fight against disease, alright, diseases or pathogens infection, pathogen infection, alright. Jadi kita ada keupayaan, jadi keimunan itu ialah setakat mana awak boleh ataupun awak mampu untuk melindungi diri awak daripada serangan penyakit. Boleh faham faham tak korang semua? Chapter 1, chapter 11 betul. Dua-dua ada. KBSM pun ada, KSSM pun ada. Cuma bezanya kalau KBSM. Bab ini adalah tentang bab 1 tingkatan 5. Kalau KSSM, dia adalah bab 11, bab 12, 11. Tingkatan 4. Apa beza pula dengan imunisasi? Imunisasi ialah suntikan. Vaksin. Untuk meningkatkan atau merangsang penghasilan antibodi di dalam badan, alright, bagi meningkatkan keimunan. Keimunan. Itulah dia imunisasi. Iaitu vaccines, injection, alright, that will increase or stimulate. Dia merangsang stimulate production, alright, of antibody. Antibody in the body, alright, to increase, alright, immunity. Jadi apa perbezaan kedua-duanya? Satu ini adalah keupayaan. Keupayaan untuk kita melawan penyakit. Jadi untuk kita berupaya melawan penyakit, of course lah, kalau kita bercakap tentang orang kata apa, lawan ni, fight ni mesti ada dia punya senjata dia. So dalam badan kita ni ada senjata ke? Dalam badan sesiapa ada machine gun? Ada sesiapa ada pisau dalam badan? Aku ni kuat ni. Tengok ni. Keluar pisau dari badan. Keluar machine gun. Kita melawan penyakit dengan antibody. Faham tak? Jadi keimunan ini iaitu keupayaan seseorang untuk melawan penyakit tu, dia bergantung kepada berapa banyak antibody yang ada di dalam badan dia. Faham tak? Manakala perkataan imunisasi adalah satu tindakan. Kita dicocok suntik tu.
Alright, tersuntik vaksin daripada baby tu, supaya kita mempunyai keimunan yang bagus. Boleh faham tak? Okay, boleh? Salin. Okay, yes. Merangsang apa ni? Merangsang antibody. Antibody. Merangsang penghasilan antibody. Berapa lama teacher live, teacher? Teacher live, ya, untuk lebih kurang lah, dalam 1 jam macam tu. Jadi, lebih kurang lama, or less lah, jangan risau. Apa? Tak cukup. Oh, that is so sweet. teacher pun rasa macam tak puas bersama dengan korang. Tak apa. Kalau tak cukup hari ni, esok kita jumpa lagi. Ada live. Kalau tak cukup esok, nanti dalam Mega Ultra, kita jumpa lagi. Kalau tak cukup dalam Mega Ultra, boleh awak join OTC. Kita jumpa lagi. Kalau tak cukup petang ni, malam ni teacher ada live di Instagram teacher. Pun boleh jumpa lagi. Esok malam pun ada live kat Instagram teacher pun boleh jumpa lagi. Kalau tak cukup lagi, boleh je WhatsApp teacher 012-695-3894. Boleh jumpa lagi. Oh my god, teacher. Okay? Baik. So, dah salin . Okay? So, teacher boleh padam? Okay, kalau boleh padam, bagi love, banyak-banyak. Like, banyak-banyak. Share, banyak-banyak. Okay? Alright. Okay, teacher padam dulu. Padam dulu. Okay. Bila whiteboard besar ni. Baik. Bila kita bercakap tentang apa nama ni? Oh my god, aku semangat. Okay. Sekejap ya. Dugaan namanya. Dugaan bayu. Masya Allah. dugaan. Ku semangat. Okay, semua nampak tak? Tak apa. Jadi teacher, memang dalam sekali bayu, dia mesti ada dugaan dia. Okay, whiteboard ni teacher baru je dapat. So, dia teacher letak sandalkan dia dekat dinding. So, mujur. Tak ada apa-apa. Kita still okay. Alright. Okay, baiklah. Alright, untuk pengetahuan awak, keimunan. Okay, immunity. Okay. Alright. So, dia terbahagi kepada dua jenis. Terbahagi kepada dua jenis. Ya ke ayat tu teacher? Terbahagi kepada dua jenis. Baik. Mari kita teacher alignkan, straightkan kepala awak, okey? Dari segi pemahaman awak. Okey. Immunity, keimunan ada, iaitu keimunan aktif. Okey. Alright, active immunity. Okey. Alright. Dan keimunan pasif. Okay, passive immunity. Okay. Boleh tak awak beritahu teacher balik semula tadi? Okay, apakah yang dimaksudkan dengan keimunan? Okay, keimunan ialah apa? Baik. Okay. Alright. So, keimunan, alright, ialah, keimunan ialah daya melawan penyakit. Okay, keupayaan untuk melawan penyakit. Okay, so, alright, keupayaan untuk melawan penyakit itu, dia ada dua keadaan. Okay, iaitu satu keupayaan untuk melawan penyakit dalam keadaan yang aktif. Okay, apa itu keupayaan melawan penyakit? Iaitu bila keadaan aktif, orang tu dia boleh lawan penyakit bila apa? Dalam keadaan aktif, maksudnya, antibody dihasilkan di dalam, badan individu itu
sendiri. Ah, okey. Awak boleh lawan penyakit ketika badan awak sendiri hasilkan antibodi itu. Itu yang kita maksudkan keimunan aktif. Yeah. Keimunan apa? Daya melawan, iaitu keupayaan melawan penyakit. The ability for you to against or to fight against diseases or any infections. So, bila masa teacher boleh lawan penyakit tu? Ha, teacher boleh lawan penyakit tu ketika aktif. Iaitu ketika badan teacher sendiri menghasilkan antibody tu. Faham tak? Faham? Faham tak korang? Yeah, teacher nak check ni. Faham tak korang? Okay, boleh? Faham? Okay. So, antibody. Alright. Antibody produce inside the body of the individual itself. Okay? Ha, alright. Okay, boleh? Okay? Of the individual itself. Of the individual itself. Okay, boleh. Boleh. Baik. Itu ingat eh. Ingat. Luruskan kepala pemahaman awak. Okay. Keimunan. Keupayaan untuk melawan penyakit. Okay. Bila saya boleh lawan penyakit, teacher? Ha. Ada dua keadaan awak boleh lawan penyakit. Iaitu dalam satu keadaan yang aktif. Apa maksud teacher keadaan yang aktif? Maksud teacher keadaan yang aktif ialah keadaan yang di mana apabila badan awak sendiri hasilkan antibody tu. Ha, boleh faham tak? Faham? Ha, okey. Alright. Oh, yang keadaan aktif bila badan saya hasilkan antibody, teacher. Ha, macam tu. Okey. So bila lagi teacher saya boleh lawan penyakit tu? Ha, ada satu lagi keadaan iaitu yang mana kita namakan sebagai pasif. Okey, keimunan pasif iaitu ketika keadaan pasif yang di mana alright antibody okey diambil atau diperolehi. Okey, boleh. Antibody diambil atau diperolehi. Alright. Ya. Yeah. Daripada okey. Sumber luar dari badan individu itu sendiri. Okey. Ah, tak kira lah dia ambil tu daripada mana. Eh? Alright. Teacher, kalau dia ambil daripada hospital sedar, ataupun daripada mana? itu nanti teacher akan terangkan, macam mana teacher? Saya tak boleh nampak ni, saya tak tahu pula antibody tu boleh ambil daripada luar ni. Macam mana? Kat mana saya nak beli? Saya rasa macam saya tak sihat sangat ni. Ha. Nanti inilah rahsia yang teacher nak beritahu pada awak. Okay, antibody. Alright, antibody, okay, that can be, alright, apa, that can be apa, boleh diambil, okay, yang boleh diambil, okay, come on, cepat, translate, can be gained, okay, or taken, okay, or given, alright, from outside, okay, of the individual, okay, bodies, okay, daripada luar daripada badan, okay, so ada dua keadaan, okay, awak memperolehi keupayaan untuk melawan penyakit tu, iaitu keadaan yang pertama apabila badan awak dah boleh hasilkan antibody tu sendiri. Dan keadaan yang kedua, awak boleh lawan penyakit tu bila awak ambil antibody daripada luar. Ha, mesti ramai yang tertanya-tanya, teacher dari tadi sebut antibody. Boleh tak sesiapa beritahu pada teacher? Okay, apakah sebenarnya antibody tu sendiri? Cepat. Come on. Okay, siapa boleh bagi tahu kepada teacher? Okay, apakah antibody? Ha.
Tak nampak? Salin. siapa terbatuk-batuk je. Hai. Salin. Siapa dah salin? Okey, teacher bagi setengah minit saja lagi. Lepas tu teacher nak bagi tahu pada korang. Okey, apakah itu antibody? Siapa boleh bagi tahu kepada teacher? Antibody itu apa? Okey, baik. Okey. So, teacher boleh padam? Boleh tak padam ni? Okey. So, teacher boleh padam ni. Alright, ini teacher boleh padam. Okey, ini teacher boleh padam juga. Teacher tak padam kat atas tu ke? Belum. Belum habis cerita pasal aktif dengan pasif. Okey. Baiklah. Okey, jadi teacher nak beritahu kepada awak. Okey. Apabila keimunan aktif. Okey, keimunan aktif tadi ialah apabila badan kita boleh menghasilkan antibody. Jadi, keimunan aktif dia boleh tahan lebih lama. Long lasting. Okey, tahan lebih lama sebab apa? Sebab of course lah kan, kalau badan kita buat sendiri, okey, badan kita akan buat sebanyak mungkin. Dia akan protect diri kita ni. Sebanyak mungkin antibody tu dihasilkan. So that next time bila ada pathogen yang nak datang menyerang diri kita, okey, dah ada orang kata apa? Antibody tu dalam badan kita. Awak boleh nampak tak? Sebab itulah kalau keimunan aktif, ini teacher cakap secara general, keimunan aktif, okey, dia tahan lebih lama. Okey, dia mungkin bertahun lamanya dia boleh tahan. Okey, tetapi berbeza dengan pasif, okey? Boleh bertahan pada tempoh yang tertentu sahaja. Boleh tahan pada tempoh yang tertentu sahaja. Okey, only can last for certain period. Okey, certain period or short period. Okey, jadi alright, contohnya, okey, kalau katakan yang kita ambil tu dia ada waktu expire dia, waktu dia akan berkurang. Okey, sebab benda tu kita ambil daripada luar. So kalau katakan kita ambil daripada luar tu sikit, okey, maka yang dia boleh protect diri kita tu sekejap je lah. Faham tak? Tapi kalau katakan kita ambil daripada luar tu banyak pun, dia still ada had dia. Sebab benda tu datang daripada luar. Okey, so yang terbaik adalah sebenarnya keimunan aktif. Boleh faham? Okey, salin. Okey, kepada sesiapa yang yang baru masuk, okey, welcome. Okey, selamat datang. Thank you so much sebab sudi ikuti live teacher. Okey, make sure awak semua save. Awak semua share dan like sebanyak mungkin. Teacher bagi 1,000 love kepada korang kalau korang share mana ni. Bukan RM1,000, 1,000 love. Okey, baik. So, ini adalah dari segi dia punya ketahanan. Okey, antibody tu tahan berapa lama? Keimunan tu bertahan berapa lama? Okey. Alright. So, okey, itu dari segi ketahanan. Tapi bagaimanakah berapa lama sesuatu keimunan aktif ataupun sesuatu keimunan pasif ini boleh menunjukkan kesan dia? Maksudnya teacher nak lawan musuh ni, nak lawan musuh. Bila teacher dapat lawan musuh ni? Kalau teacher guna senjata, antibody tu macam senjata lah. Okey, kalau katakan teacher guna senjata yang daripada dalam badan teacher sendiri, cepat tak teacher boleh lawan penyakit tu?
Kalau katakan teacher ambil senjata daripada luar, dari luar dah siap dah senjata tu, teacher ambil je, teacher bunuh pathogen tu. Okey. Adakah cepat? Cepat tak dia tunjukkan kesan? Cepat tak teacher dapat lawan penyakit tu? Okey. So, untuk pengetahuan awak, alright, jadi bagi keimunan aktif, iaitu daya melawan penyakit dengan menggunakan antibody yang dihasilkan oleh badan kita sendiri. Okey, alright. Okey, dia punya menunjukkan kesan, maksudnya mampu melindungi diri dengan lambat ke cepat. Okey, yang ini boleh melindungi diri dengan agak lambat. Able to protect our body for kita boleh kata able to protect or able to show effect in longer period only able to protect only able to protect, sorry sini tambah sikit only. Jadi dia boleh tunjuk kesan tu lambat sikit. Very slow. So lambat. Kalau untuk pengetahuan awak, kita mampu untuk melawan penyakit tu. Untuk kalau antibody badan kita, dia ambil masa 3 hari. So that's why kalau awak pergi klinik, doktor akan tanya, ini dah demam berapa lama? Awak dah sakit berapa lama? So doktor akan measure lah. Kalau awak kata, saya dah sakit doktor 3 hari dah. Jadi dah 3 hari saya demam doktor. Doktor dah tahu dah. Bila awak sebut 3 hari, then dekat situ doktor dah tahu. Maksudnya awak punya antibody badan awak tu sangat-sangat lemah. Maksudnya tak ada antibody, badan awak tak mampu nak hasilkan antibody untuk lawan penyakit tu. So memang awak terpaksa ambil antibiotik yang sedikit kuat. Tapi kalau katakan awak pergi kepada doktor, awak cakap, doktor saya baru demam. Doktor tanya berapa lama? Saya baru demam 2 jam. 2 jam sebelum pergi kelas tuition teacher Tia. Maka doktor kata, tak apalah, mu balik dulu. Ambil Panadol dan makan dulu. Contohnya. Sebab doktor nak tengok, sebab apa awak tu panas tu, adakah sebab awak terdedah dengan suhu yang sangat tinggi ke, ataupun awak pergi main dekat sekolah ke banyak ke, jadi any infection dia hanya boleh dikira sebagai agak severe selepas 3 hari, which mean dia bagi masa untuk antibody badan kita sendiri yang hasilkan pertahanan tu. Boleh faham tak? Faham tak korang? Do you understand? Anyone? Alright, faham? Okay, bagus, very good. If you understand, share like, love. baik. So, kalau pasif apa cerita? Kalau pasif, kalau kita punya keimunan aktif, antibody tu badan kita sendiri yang buat, betul? Teacher dah sebut more than 100 times lah. Keimunan aktif ialah daya kita melawan penyakit, kita mampu untuk melawan penyakit menggunakan antibody badan kita sendiri buat. Tapi kalau keimunan yang pasif, iaitu kita lawan penyakit tu menggunakan antibody luar. Kita guna senjata luar. Maka boleh melindungi diri dengan cepat. Contohnya awak ambil je terus, terus petang tu terus segar, alhamdulillah boleh pergi kelas tuition teacher Tia. Can show effect very fast.
can protect our body very fast. Terpulang pada awak, kita terima apa-apa jawapan awak as long as ada pernyataan yang menyatakan bahawa dia menunjukkan kesan dia boleh melindungi diri awak dengan cepat. Okey, boleh? Setakat ni faham tak? Ha? Faham tak? Faham tak korang? Bagus. Okay, so siapa yang ada dalam ni cakap faham, faham, faham. Bagi love, love, love banyak-banyak eh. Ah, bagi love, love, love banyak-banyak. Teacher ni memang eh sangat sukakan love. Okay, share, share banyak-banyak. Okay, share, share tu terima kasih kalau bahasa Chinese. Maksud teacher share. Okay, share, share pun betul juga. Terima kasih, mengasih. Okay, so teacher boleh padam eh? Boleh? Okay, bagus. Yeah, teacher risau eh. Ada setengah student kata, teacher, teacher ajar ni step by step. Ya. Saya budak yang dah memang pandai, teacher. Can you please, okay, fast forward sikit, cepat sikit. Okay, so sorry, okay. Eh, kalau kepada korang semua yang ya dah memang dapat 100/100 markah bio. So sorry kalau teacher ajar ni very step by step. Ya. Sebab teacher nak make sure bahawa segala jenis student, okay, tak kira lah sangat pandai ataupun ya, yang mana masih lagi sedang berusaha, okay, teacher sangat concern setiap orang. Okay, jadi teacher nak beritahu kepada yang tengah berusaha, ini adalah peluang untuk awak faham dengan lebih jelas. Kalau tak faham, tanya. Bagi kepada yang dah hampir ataupun yang dah dapat 100 markah bio tu, anggaplah kalau cara pengajaran teacher ni okay, sebagai satu revision kepada awak walaupun awak dah tahu. Okay, alright. Okay, baik. So, okay, kita tak payah tengok dulu kepada passive ni. Okay, kita tengok dulu kepada active. Okay, baik. Yeah. Untuk ingatkan lagi kepada awak, okay, keimunan aktif ialah apa? Keimunan aktif ialah keupayaan badan kita untuk melawan penyakit dengan menggunakan antibody yang dihasilkan oleh badan kita sendiri. Betul? Faham? Okay, betul. Alright, so, bila teacher antibody kita ni bahasakan sendiri, saya rasa mungkin saya punya awal pagi kot teacher. Sebab tu saya rasa macam malas nak bangun tidur sebab mungkin saya punya antibody tu tengah busy. Ataupun ada student kata, teacher bila teacher? Ke sebelah petang sebab saya bangun tidur tu macam dah tengah hari. Jadi mungkin take time kot badan saya nak hasilkan antibody petang-petang lah. No wonder siang saya rasa masa nak pergi sekolah tu rasa macam sakit je. Bila dah balik sekolah tu terus segar. Adakah macam tu teacher? Kelakarnya korang ni teacher memang sentiasa rasa terhibur dengan student. Okay, baik. Baik, teacher nak beritahu pada awak, keimunan aktif, okey, bila masa antibody badan awak hasilkan sendiri, okey, dia ada dua masa. Dua masa bila antibody badan awak hasilkan sendiri. Okey, iaitu dalam keadaan secara semula jadi. Okey, natural. Secara semula jadi, okey. Badan awak pun akan hasilkan antibody. Secara semula jadi pun hasilkan antibody. Tahu tak waktu bila? Okey, waktunya ialah okey, ketika ketika mendapat jangkitan patogen atau sesuatu penyakit. Okay, alright. During infection of pathogens. Okay, or diseases. Okay, or diseases. Okay, jadi badan awak akan hasilkan, okay, antibody itu ketika ataupun setiap kali awak mengalami apa jua jenis penyakit. Apa jua jenis penyakit.
Jadi katakan awak kata awak sesem, awak demam, awak batuk, awak apalah, semua penyakit tu akan hasilkan antibody. Bila penyakit datang je, antibody kau tahu, yeah, I adalah antibody. Okey, cuma penghasilan antibody bagi setiap kali penyakit tu datang, alright, dia bergantung kepada berapa banyak antibody itu dihasilkan. Untuk antibody itu kekal banyak dan lama di dalam badan awak. Okey, awak faham tak maksud kerja? Okey, tapi sebelum tu salin dulu ni. Okey, salin. Alright. Okey. Boleh salin. Okey. Baik. Salin Okey. So, bila orang kata apa? Antibody tu boleh tahan lama. Berapa banyak, teacher? Kenapa? I always every month, teacher, I always get orang panggil demam apa dalam bahasa Inggeris? Lupa, teacher. Fever. maklumlah daripada pagi, teacher kelas daripada pagi nah. Jadi, I always get fever, teacher. You say just now that antibody will be produced every time I get any infection, teacher. But why? And why I always get, teacher? gitu. Okay. So sebenarnya apa? Dia kena ada syarat dia. Okay, syarat dia ialah, okay. Teacher letak tulis sini dulu nah. Sebab tak muat kat sini. So ini adalah namanya graf. Okay, ini adalah graf. Okay, teacher nak tunjukkan kepada awak. Okay, so bagi graf, okay. Alright, ini garisan titik. Okay, ini graf sebelah sebelah. Korang nampak tak ni? Nampak tak graf ni? Okay, alright. So, ini masih dalam semula jadi nah. Sebab tak muat. Yang first ialah semula jadi. Okay, yang titik-titik ini adalah, okay. So ini adalah tahap keimunan. Okay, tahap keimunan iaitu nama bahasa Inggeris dia level immunity. Level immunity, pada immunity level. Okay, tahap keimunan ialah immunity level. Okay, baik. So dekat sini, okay, ialah masa hari lah. Mungkin dalam hari. Okay, ini adalah kepekatan, okay, antibody. Okay, alright. So boleh nampak semua Okay, kita masih lagi dalam keimunan aktif semula jadi. Okay, baik. So contoh. Okay, contoh penyakit A. Dia naik. Tapi naik tu apa, teacher? Antibody. Dia hasil ni. Kalau dia penyakit A ni, dia penyakit A. Penyakit A lah. Teacher tulis ni. Okay, nanti teacher tulis. Penyakit A. Tapi antibody yang dihasilkan tu tak cukup banyak. So, maka dia akan turun. Faham? Tak cukup banyak. Tak cukup. Orang kata apa? Melebihi keimunan itu. Tahap keimunan. Maksud tahap keimunan iaitu jumlah yang banyak untuk melindungi badan. Okay. So, kalau katakan penyakit... sekejap, tercamikkan lagi. Okay, penyakit B. Okay. Jadi, kalau penyakit B, alright, okay. Jadi, dia boleh melindungi diri awak dalam jangka masa yang agak lama. Kalau awak bernasib baik, okay, selama-lamanya. Kenapa dia boleh melindungi diri awak dalam jangka masa yang agak lama? Sebab penghasilan antibody itu melebihi tahap keimunan. Dah cukup banyak ni. Okay, boleh faham tak? Okay, awak bayangkan macam ni
Alright, awak bayangkan penyakit yang datang menyerang awak. Okay? Ya? Yeah? Datang, ada musuh ni. Musuh ada 10 ekor. Musuh ada 10 ekor. So, badan awak hasilkan antibody. Askar lah, nak lawan dia. Okay, badan hasilkan, okay. Oh, ada musuh 10 ekor. Okay, kita boleh hasilkan antibody. Kita hasilkan bukan 10, kita hasilkan 1000 antibody. Ha, jadi, alright, eh, 10 antibody daripada 1000 tu akan dibuat untuk bunuh patogen yang dah ada tu lah. Okay, baki yang 990 ekor lagi, 990 antibody tu, okay, buat apa? Oh, apa lagi? Dia maintain lah, tunggu. Dia tunggu. Dia jaga badan awak. Sampailah antibody tu rosak. So, bila antibody boleh rosak, teacher? Antibody boleh rosak kalau contohnya waktu keadaan badan awak panas. Okay, salah satunya lah, dia ada banyak reason. Ada sebab terdedah kepada bahan kimia dan sebagainya. Tetapi, okay, yang penting, apa yang teacher nak cakap ialah antibody yang dihasilkan oleh badan kita, okay, kalau melebihi tahap keimunan, dia akan tahan dengan lebih lama. Faham tak korang? Faham tak ni? Teacher bebe sorang-sorang ni. Okay, faham tak semua orang yang ada di dalam ni? Faham tak? Okay, cuba jawab faham. Tolonglah respon. Okay, jawab faham. Like, love, banyak-banyak. Okay. Myocardial menyakit takkan sembuh ke teacher? Sebab antibody produced didn't achieve the immunity level. Okay. Alright. Okay. Jangan salah faham. Okay. Immunity level adalah, okay, immunity level adalah tahap penghasilan antibody untuk dia untuk bertahan dengan lebih lama. Dan okay, kalau katakan dia lemah, so awal-awal dia mungkin boleh okay. Then by the time dia drop balik, okay, bila sampai sini dia maintain lagi tau. Sebab antibody tu ada. Tapi once antibody tu drop balik, okay, then yes, dia boleh datang balik penyakit tu. Faham tak? So sebab itu ada baby yang mana, okay, ada budak yang mana, okay, dia pernah kena chickenpox, alright. Waktu umur dia less than 2 years. Maksudnya waktu dia umur bawah 2 tahun. Okay, then tiba-tiba waktu dia sekolah menengah sekali dia kena balik semula. Sedangkan kalau ikutkan, bila once budak tu dah kena chickenpox, okay, so once kita dah kena chickenpox, kita tak akan kena. Okay, tetapi kenapa budak tu kena? Sebab, alright, budak tu, okay, dia punya immunity level tu, okay, dia dah pergi, dia dah okay. Okay, tapi antibody tu tak cukup ramai, tak cukup banyak. Faham tak? Jadi drop, boom, jatuh. Okay, so dia pun kena balik semula. So, teacher, kenapa budak yang umur bawah 2 tahun dia boleh kena balik? Sebab ketika bawah umur 2 tahun, dia punya sistem limfa tidaklah, matured enough, well developed enough untuk dia menghasilkan antibody yang sangat banyak. Faham tak? Okay, jadi sebab itulah kalau anak tu umur bawah 2 tahun, janganlah bawa pergi ke Johor Bahru ke apa ke, benda yang tempat orang ramai, even sebenarnya mall pun sangat berbahaya. Kerana budak-budak, kanak-kanak di bawah umur 2 tahun, hatta bayi, mereka masih mempunyai sistem limfa. Apa tu sistem limfa? Itu sistem yang menghasilkan antibody di dalam badan kita yang masih lemah. So dia tak boleh nak protect diri dia. Boleh faham? Faham tak korang? Faham tak ni? Faham tak? Okay, bagus. Okay, jadi, okay, apakah contoh badan kita berupaya melindungi, mempunyai keupayaan untuk melawan penyakit? Okay, contoh penyakit. Alright, contoh, okay, adalah seperti seperti apa? Seperti demam campak. Okay, demam campak. Okay,
chicken pox. Okay, apa lagi? Apa lagi? Dia macam pak chicken pox. Okay, lepas tu caca air, caca air, measles. Okay, alright. Lagi apa lagi? Ada banyaklah mumps beguk. Mana tak muat dia tulis sini? Teacher tulis sini. Beguk. Tulis molek-molek. Bukan beruk. Beguk. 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 Mumps. Yang mana, okay? Ni yang bengkok kat ni sini ni. Okay? So itu adalah contoh penyakit yang di mana, okay? Once kita kena, sepatutnya selepas tu kita tak kena. Sebab apa? Sebab dia jatuh dalam kategori, okay, keimunan aktif semula jadi. Jadi dengan syarat kita punya sistem antibody badan kita, okay, maintain okay, normal. Boleh faham eh? Okay, last. Okay, kalau jelas bagi love sebanyak-banyak mungkin. Share sebanyak-banyak mungkin. Okay? Alright. Okay. So, kita akan proceed kepada jenis keimunan aktif yang kedua. Okay? Okay. Teacher padam dulu. Alright. So, teacher padam dulu. Okay, kita padam dulu benda ni. Alright. Okay. Tadi kita cakap bahawa kita mempunyai keupayaan untuk melawan penyakit, okay, apabila badan kita sendiri hasilkan antibody, alright, secara semula jadi iaitu setiap kali kita dapat penyakit. Okay, alright, kita survive daripada penyakit, so kita ada antibody. Okay, so ada keadaan yang mana badan kita akan hasilkan antibody dalam sendiri, okay, dalam keadaan yang, okay, buatan, bukan, okay, penyakit yang datang semula jadi, bukan. Ini kita nama buatan, artificial. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan, okay, keimunan aktif buatan? Apakah yang dimaksudkan dengan keupayaan untuk melawan penyakit, okey, apabila ataupun dengan menggunakan antibody yang dihasilkan oleh badan kita, okey, pada keadaan yang buatan? Buatan keadaan dia apa, teacher? Contoh, okey, iaitu, okey, alright, iaitu contoh, contoh macam apa? Pemberian vaksin. Ataupun suntikan vaksin. Okay, so apakah itu sebenarnya vaksin? Vaksin. Bahasa Inggeris. Okay, vaksin. Alright, okay. So, sebenarnya vaksin, okay, teacher nak terang. Macam ni. Pathogen, microorganism yang berbahaya, dia ada DNA dia sendiri. Okay. So, DNA dia, bentuk dia macam mana, apa semua kan. Dia ada ni lah, ada sini lah, apa racun ke apa semua. Jadi, apa yang para saintis buat ialah, okay, dia akan extract, dia akan keluarkan, okay, satu kod genetik, ya, ataupun kod protein, okay, pathogen yang berbahaya tu. Contoh, kod untuk dia punya, toksin dia lah contohnya, kan. Okay, so kita akan keluarkan dan kemudian DNA tersebut dimasukkan ataupun kita tumpang dalam harmless living organism. Okay, iaitu dalam mikroorganism yang tidak berbahaya. So, kita masukkan. Tapi, benda tu dia tak akan activate. Alright? Dia hanya duduk dalam tu je sebagai satu kod genetik. Ya, tapi dia tak boleh nak bagi sifat. Dia tak akan jadikan bakteria ataupun mikroorganism yang tak berbahaya tu jadi tiba-tiba jadi jahat. Tak. Dia tak akan jadi macam tu. Sebab apa? Sebab dia tak komplit. Kita hanya ambil satu bahagian je. Okay? So, nanti, alright, apa yang berlaku ialah, okay, microorganism tu akan direplikatkan. Maksudnya akan dibanyakkan. Pada masa yang sama, okay, ada banyak DNA tu tadi. Okay, so apa yang kita buat ialah kita inject
mikroorganism yang tidak berbahaya itu ke dalam badan kita. Okay? Seolah-olah macam kita kena penyakit. Tapi, simptom tak akan muncul. Kenapa? Sebab kita hanya ambil satu kod je. Faham tak? Macam A, B, C. Ha. Jadi, badan kita kan secara semula jadi, right, akan hasilkan antibody kalau apa jua yang masuk dalam badan. Betul? Okay? Kalau secara semula jadi tadi, okay, dia panggil semula jadi sebab yang masuk dalam badan tu ialah patogen yang hidup semula jadi. Tapi dalam kes, okay, buatan ini, okay, eh, kita rangsang badan kita untuk hasilkan antibody dengan buatan DNA yang kita masukkan dalam badan tu. Faham tak? So, kita akan hasilkan, alright, antibody berdasarkan ya vaksin yang cocok. So, by the time kita kena penyakit tu, maksudnya patogen yang betul masuk eh. Oh, ni orang jahat yang betul eh. Dia pun scan, badan kita scan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Contoh DNA dia. Tapi, organism A ada ya, DNA A, B, C. Maka cepat-cepat askar ya, antibody yang dah disediakan untuk memusnahkan sesiapa sahaja yang mempunyai DNA A, B, C. Teng, duduk depan. Maka terkejutlah patogen yang sebenarnya. Macam mana diorang tahu aku datang ni? Aku tak pernah datang pun. Orang nampak tak? Okay, vaksin tu dia sebenarnya harmless. Okay, dia tidak akan memberi kesan buruk kepada diri kita. Tapi instead of dia lah yang membantu diri kita untuk menghasilkan antibody supaya by the time penyakit yang betul datang, badan awak dah ada protection. Faham tak? Faham tak korang? Faham tak? Faham tak? Yeah? Okay? Genetic engineer vaccine. Yes, vaccine itu adalah DNA ataupun genetic engineering. Okay? So, kalau dalam pemberian vaksin ya. Okay, so sekali lagi kita. Alright, ini graf. Okay, ini ialah hari. Okay, masa lah eh. Okay, ini adalah kepekatan. Alright, antibody. Okay, so. Alright. Jadi, okay, untuk graf kepekatan, untuk graf keimunan aktif buatan. Okay. Jadi, kali pertama, suntikan yang pertama. Ini suntikan satu. Okay, suntikan satu. Alright, suntikan satu, okay, dia akan naik, kemudian dia akan turun. Kenapa? Sebab pada suntikan satu, dos yang diberikan itu adalah rendah. Okay, dan kemudian dia akan turun. Kenapa dia akan turun? Sebab dia tidak melebihi tahap keimunan. Okay, so dia tak melebihi. Kemudian dia akan booster. Ini yang pertama. Dan ini yang kedua. Suntikan kedua. Suntikan kedua, alright, telah diberikan kepada alright seseorang itu untuk menaikkan, untuk booster, untuk merangsang penghasilan antibody. Badan kita first kan, kita cocok awal-awal. Okay, kita cocok, contohlah kita cocok ada 10 patogen yang baik tu tadi. Dalam tu ada ABCD. So badan kita kata, ada ABCD. Tapi dia tak membahaya. Tak apalah, kita hasilkan sikit je. Okay? Antibody sikit. Lepas tu, antibody pun turun. Sebab tak nampak berbahaya apa-apa kan. Tapi, kali kedua kita suntik lagi. So tadi kita suntik 10. So kali kedua kita suntik 100 contohnya. Jadi tiba-tiba badan kita kata, ini benda ni masuk tadi 10 je, tiba-tiba masuk 100. Maksudnya benda ni mesti benda yang penting, bahaya. Walaupun dia tak menyerang sekarang, walaupun dia tak berbahaya sekarang, mungkin in future mungkin dia boleh merosakkan badan Teacher Atia contohnya. Okay? Antibody badan kita pun hasilkan siap-siap. Tak kisahlah sama ada serang sekarang ke serang nanti. Yang penting kita dah ada antibody tu. Faham? Nampak tak? Okay? Jadi,
Ya, maksudnya, okay, suntikan satu. Okay, alright. Suntikan kali pertama lah. Okay, kali pertama. Alright, first injection. Okay, adalah untuk memperkenalkan. Memperkenalkan. Okay, DNA pathogen kepada badan. Alright, so okay, introduction. Introduction of pathogens DNA. Okay, DNA. Okay, alright. Suntikan kedua. Kan kedua. Alright, second injection. Okay, adalah untuk merangsang penghasilan antibody. Okay, jadi yang kali pertama tu dia dah kenal. So, yang kali kedua dia nak stimulate the production of antibody. Faham tak? Faham tak korang? Jelas tak ni? Okay, faham eh? Bagus eh? Okay, good. Very good. Okay, so nampak tak kat sini? Okay, bagus. Alright, so eh, faham? Alright, so kalau faham, okay, teacher boleh padam ni? Okay, semua dah salin eh? Alright, so teacher boleh padam. Okay, so yang seterusnya, okay, ialah yeah, seterusnya, satu lagi jenis keimunan tadi, teacher cakap apa? Keimunan pasif. Apa itu keimunan pasif? What is actually passive immunity? Keimunan pasif, okay, ialah keimunan yang di mana keupayaan kita melawan penyakit dengan menggunakan antibody yang kita ambil dari luar. Itu pasif. Pasif maksudnya bukanlah selalu. Okay, kita ambil daripada luar. Tapi aktif ni selalu Okay, alright. So, dalam pasif pun kita ada keimunan pasif semula jadi. Okay, natural. Okay, dan kita juga ada keimunan pasif buatan. Okay, artificial. Okay, apa bezanya teacher? Okay, bila waktu yang saya nak ambil antibody secara semula jadi? Okay, alright, yang kita nak ambil antibody yang dihasilkan secara semula jadi ialah ketika, alright, fasa fetus. Okay, fasa fetus. Okay, mendapatkan antibody dari ibu. Ni semula jadilah. Ada sesiapa boleh buat ibu? Saya nak buat ibu. Ya, tak boleh. Okay, during okay, fetus stage. Okay, fetus stage. Okay, that obtained okay, antibody from mother. Okay, dia ambil daripada ibu, from mother. Okay, alright. Jadi bila lagi yang mana saya boleh ambil secara semula jadi? Antibody tu secara semula jadi dihasilkan. Okay, iaitu okay, dari susu ibu. Susu ibu susu ibu sendiri. Bukannya ibu lembu, tak? Okay, dari susu ibu, okay, from okay, mother's milk. Alright, ataupun kita panggil for lactation lah. Lactation. Jadi, okay, teacher nak beritahu pada awak, okay, kepada semua, okay, kita semua ni survive, mampu hidup daripada umur kosong hari, maksudnya daripada kita dalam perut ibu kita, sehinggalah kita 2 tahun actually, kita patut berterima kasih kepada ibu kita. Sebab antibody itu adalah milik ibu kita. Ibu kita yang supply. So that's why orang yang tengah pregnant, so dia mudah untuk mendapat penyakit, mudah jatuh sakit sebab antibody dia diambil oleh anak dia. So lepas ni balik habis kelas ni, okay, peluk cium mak. Kata, mak saya terima kasih mak. Okay, mak adalah yang telah menyumbang kepada saya. Jadi sampai bila-bila saya tak mampu untuk membalas jasa mak kerana saya tak boleh nak bagi balik antibody saya pula kepada mak. Tak boleh. Dia tak
cannot go that way. Cannot. Eh, sebab ada student pernah tanya teacher, teacher, habis tu kalau kita bagi susu kita pada mak kita balik, mak kita boleh dapat ke? Tak boleh. Aduh, sakit kepala. Eh, jadi faham tak? Okay? Okay. Alright. Jadi kalau ada student tanya, teacher, habis tu kalau yang minum susu formula tu macam mana teacher? Jadi susu formula dengan susu ibu, apakah perbezaan utama dia? Ialah antibody. Walau sehebat mana susu formula tu sekalipun, tetapi dia tetap tidak akan mempunyai antibody. That is why the best milk is mother's milk. Okay? Dan antibody itu hanya akan activate, okay, pada orang kata apa? Anak yang dikandung ataupun dilahirkan oleh ibu itu sendiri. Okay, manakala kalau katakan keimunan kasih buatan pula, ini yang selalulah awak pergi ambil, faham? Okay, seperti ubat-ubatan. Okay, awak ambil ubat-ubatan. Pernah dengar tak perkataan antibiotik? Medication. Okay, antibiotik ni. Okay, semua orang sangat takut makan ubat. Teacher pun tak tahu kenapa. Okay, tapi awak kena faham bahawa antibiotik tak boleh diambil sembarangan. Okay, sebab pengambilan antibiotik, maksudnya yang buatan ni secara berlebihan, okay, dia akan menyebabkan awak punya keimunan aktif menjadi lemah. Sebab apa? Macam ni. Okay? Badan awak dah ada sistem tu. Okay? Tapi awak jenis yang tak sabar. Okay? Awak kata, saya nak makan antibiotik lah. Saya makan dos yang paling kuat sekali, kata. Okay? Jadi, badan awak kata, dia tak perlukan aku, tak apa. Ambil lah. Ambil antibiotik daripada luar tu. Aku malas dah nak berfungsi. Jadi, lama kelamaan, kalau awak terlalu bergantung kepada antibiotik, okay, walaupun sakit awak tu hanyalah sakit yang mampu untuk antibody badan awak tu hasilkan, maka lama kelamaan awak akan merosakkan sistem limfa awak. Sistem limfa awak akan rosak dan awak tidak akan mempunyai antibody sendiri. Okay, dan yang kedua, alright, kita dapat antibody daripada luar, daripada mana untuk secara buatan, iaitu anti-serum. Anti-serum, okay? So anti-serum ni, okay, ialah serum tu ialah darah, okay, iaitu plasma darah. Okay, anti ialah antibody. So kita ambil antibody siapa ni? Okay, contoh kalau katakan, alright, ada orang tu dia kena patuk ular, okay, and then dia survive, alright, dia ada antibody dia sendiri. Okay, so apa yang doktor akan buat? Doktor akan extract, okay, antibody orang yang survive daripada patuk ular tu. Antibody semula jadi dia tu, doktor akan extract. Dan kemudian kalau katakan ada orang lain yang kena patuk dengan ular yang sama, so sebab itu bila ketika dipatuk, orang akan tanya, ini jenis spesies apa ya ular? Nampak tak ular warna apa, belang apa? Awak jangan rasa doktor tu sengaja nak mengada-ngada, nak bermanja dengan awak, tidak. Okey? Ataupun dia sengaja nak biarkan awak sakit, nak menyiksa awak, tidak. Dia sebenarnya dia tanya awak tu sebab dia nak identify, adakah spesies ular yang telah patuk awak tu, okey, ada anti serum, ada tak antibody orang yang dah survive tu? Kalau ada, dia ambil je antibody tu, terus cucuk ke awak, then akan terus protect badan awak dengan segera. Sebab secara semula jadi, antibody badan kita ambil masa. Jadi, racun ular tu sangat berbahaya sebab dia sangat cepat spread. Boleh faham ? Okay, so kalau graf bagi keimunan pasif buatan, okay, dia macam ni ? Okay, dia naik, batu dia jatuh. Dia naik, batu dia jatuh. Dia naik, batu dia jatuh. Okay? So, faham tak semua? Okay, jelas? Alright, okay. Teacher sangat gembira sebab akhirnya semua orang dapat mengenali ataupun memahami, okay, bagaimana kita mempunyai keupayaan untuk melawan penyakit ataupun jangkitan sesuatu penyakit. Alright, iaitu dengan kehadiran antibody, sama ada antibody itu adalah dari dalam badan kita, iaitu kita panggil keimunan aktif, ataupun dari yang kita ambil daripada luar, kita panggil keimunan pasif. Okay, so teacher nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada awak semua. Okay, love, like, banyak-banyak, share banyak-banyak. Okay, alright, thank you so much. Okay, di atas kesudian awak semua bersabar mendengar teacher bercakap ni, pupik.
Okay? Ha. Kalau rasa tak puas lagi, alright, ya, jangan lupa ikuti live soal jawab biologi bersama teacher di Instagram teacher saya, Datuk Apendai. Okay? Dan make sure, okay, kalau awak semua sangat menyukai biologi, so make sure awak ikuti Mega Ultra. Cepat-cepat daftar ya, Mega Ultra. Percuma je, tak ada bayar apa-apa, okay? Mega Ultra yang mana akan diadakan, ya? Kurang daripada 2 minggu lagi, okay? Dan sekiranya awak rasa macam, bestnya, ya, seronoknya belajar bio ni, teacher. Boleh tak saya nak kelas dengan teacher? Ya, ramai-ramai secara online, yes, kita ada, ya, kelas OTC, ya, online tutorial class. So, kalau awak berminat nak join OTC, ya, yang mana OTC tu, dia punya benefit dia ialah awak join OTC, awak dapat free seminar-seminar bagi subjek-subjek yang lain. Okay, so awak boleh contact ya, admin PTTI. Okay, so sehingga itu, kita berjumpa lagi esok. Alright, ya, Assalamualaikum dan bye.